Kek, apa kita nak buat ni? Kita tak boleh nak kawal dia sendiri. Kita mesti bawa mereka balik ke zoo. Tapi macam mana? Kita mesti fikirkan sesuatu cepat. Ini dah mengarut dah. Saya tahu. Okey, bye. Tunggu dulu orang pisang. Umpan dia. Ada pisang saja yang dia lebih suka daripada kebingit tadi. Berjaya lakukannya. Kesemua cim dah balik kepada keluarga dan persekitaran mereka. Bercakap tentang tu, saya tak nak ada di sana bila awak terpaksa berdepan dengan keluarga dan jiran-jiran yang mengamuk sebab awak telah menyebabkan huru-hara di Mellowbrook. Awak betul lah. Saya tak boleh balik ke sana. Mana saya nak pergi? Macam mana saya nak hidup? Dan kesemua cimpanzi yang hilang tu telah kembali semula ke zoo dengan cara paling misteri. Dalam satu cerita berkaitan, dua orang kanak-kanak telah disalah anggap sebagai cimpanzi di zoo kami. Menarik. Ah, siapalah yang tak boleh bezakan manusia dengan cim? Ini cawan awak.